Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzuddin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Hariwaddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam selaku pengerusi ASEAN bagi tahun 2021 telah dijunjung oleh tuan yang terutama Li Paudong setiausaha agung bagi Boao Forum for Asia BFA untuk bertitah menerusi video rakaman khas semasa pembukaan Plenary of the BFA Annual Conference 2021 di Bowal, Republik Rakyat China pada 20 April 2021. with the theme a world in change join hands to strengthen global governance and advance belt and road cooperation We also appreciate the active contribution by the dialogue partners and in particular the cooperation between ASEAN and China has indeed become stronger the Belt and Road Initiative will further complement the revitalization of our economies. It is a significant project that will contribute to regional connectivity and further enhance the economic landscape. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah menyatakan bahawa tahun ini merupakan tonggak sejarah hubungan dengan Republik Rakyat China bagi menandakan ulang tahun ke-30 hubungan dialog ASEAN China serta jalinan hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Rakyat China. Negara Brunei Darussalam selaku Pengerusi ASEAN bagi tahun 2021 dengan membawa tema We Care, We Prepare, We Prosper. Baginda seterusnya menegaskan komitmen ASEAN secara kolektif dengan tujuan untuk memastikan seluruh komuniti ASEAN akan dapat terus maju di bawah ASEAN Economic Community. Negara Brunei Darussalam mempunyai 13 priority economic deliverables untuk mencapai hasrat tersebut kebawah Duli Yang Maha Mulia juga menyentuh bahawa penandatanganan Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement RCEP tahun lalu dapat memperkembangkan lagi kerjasama perdagangan antarabangsa bahkan juga akan dapat membantu meningkatkan pemulihan serantau. Baginda seterusnya bertitah bahawa inisiatif Belt and Road akan melengkapi revitalisasi ekonomi dan menyumbang kepada hubungan serantau serta akan dapat memberi peluang bagi kerjasama dalam pelbagai bidang dan melalui forum sub serantau seperti BIMPIAGA. Sebelum menggulung titah, Baginda berharap akan dapat memperkukuhkan kerjasama ASEAN-China bagi memaksimakan peluang-peluang dan usaha untuk mencapai pertumbuhan ekonomi serantau yang berdaya tahan. Ketua-ketua negara dan kerajaan ASEAN akan mengadakan mesyuarat pemimpin-pemimpin ASEAN yang bakal berlangsung di Jakarta, Republik Indonesia pada hari Sabtu, 24 April 2021. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khariwardin, Sultan dan Yang Dipertuan pertuan Negara Brunei Darussalam akan mempengerusi mesyuarat tersebut selaku Pengerusi ASEAN 2021. Mesyuarat tersebut bakal diadakan di Sekretariat ASEAN di Jakarta. Persidangan Tahunan BFA 2021 telah bermula pada 18 April sehingga 21 April 2021 dan bertepatan dengan ulang tahun ke-20 forum ditubuhkan bersama oleh 29 negara Asia Pasifik pada bulan Februari 2001. BFA berfungsi sebagai platform dialog berperingkat tinggi yang mengumpulkan lebih dari 2,000 perwakilan dari kerajaan, perniagaan, media, institusi akademik dan organisasi antarabangsa dari Asia dan seterusnya termasuk pemimpin dari negara tuan rumah Republik Rakyat China dan ekonomi lain untuk berkongsi pandangan dan cadangan mereka mengenai pembangunan Asia dan juga dunia. Hadir secara virtual ke pembukaan plenary persidangan tahunan BFA 2021 ialah yang berhormat Datuk Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan dan Ekonomi Kedua. Turut hadir Datuk Seri Paduka Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Metusin, Timbalan Menteri Keuangan dan Ekonomi, Ekonomi dan Dr. Haja Maifaiza binti Haji Ahmad Arifin, Setiausaha Tetap Ekonomi beserta pegawai-pegawai daripada bahagian perdagangan. Dua kes import baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan kemarin menjadikan jumlah keseluruhan kes jangkitan di negara ini meningkat kepada 223 kes. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya mengenai situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam melaporkan kes 222 merupakan seorang lelaki berumur 48 tahun manakala kes 223 adalah seorang lelaki berumur 46 tahun. Kedua-dua kes ini tiba ke negara ini dari Manila pada 7 April 2021. Penyiasatan dan pengesanan kontak mengesahkan tidak ada kontak terdekat bagi kedua-dua kes ini memandangkan mereka telah dikuarantin sebab sahaja tiba ke negara ini dan keseluruhan pengendalian perjalanan semasa ketibaan dan pengasingan diri mereka telah mengikut prosedur operasi standar SOP yang sedia ada. Sementara 10 kes aktif masih dirawat di pusat pengasingan kebangsaan manakala jumlah keseluruhan kes sembuh sebanyak 210. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 82 kes. 563 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori, 16,909 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Manakala 98 sampel ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 kepada 118,338 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini layar di laman sesawang Kementerian Kesihatan dan Talian Kesihatan 148. Dalam pada itu, walaupun situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam dalam keadaan terkawal dan tiada jangkitan tempatan dilaporkan, dalam masa hampir setahun tetapi masih terdapat kekhawatiran terhadap jangkitan wabak COVID-19 dan memandangkan situasi COVID-19 di luar negara masih berterusan dan pelaksanaan program vaksinasi di negara ini masih berada di peringkat awal. Negara Brunei Darussalam masih perlu meneruskan langkah berjaga-jaga dengan mematuhi garis panduan dan peraturan-peraturan yang telah dikeluarkan. Mengambil kira situasi semasa COVID-19 dan negara Brunei Darussalam, sedang berada pada tahap 5 de-escalation plan tahun ini, sambutan Hari Raya Aidilfitri boleh diraikan dengan mengadakan acara persendirian sahaja, itu menjemput ahli keluarga dan rakan rapat sahaja dengan mematuhi garis panduan seperti berikut. Acara persendirian di rumah adalah disarankan untuk diadakan secara berjadual bagi mengelakkan kesesakan pada satu-satu masa mengikut kesesuaian keluasan rumah berkenaan. Bagi keluarga besar yang mempunyai ruang rumah yang terhad yang ingin mengadakan acara persendirian adalah dinasihatkan untuk mengadakan acara tersebut di Dewan dengan mematuhi garis panduan yang sedia ada termasuk had keramaian perkumpulan ramai yang buka kuasa pada masa ini dan mengimbas kod QR semasa masuk ke dalam Dewan. Sesiapa yang mempunyai tanda-tanda jangkitan atau merasa tidak sehat adalah ditegah untuk menziarahi ataupun diziarahi oleh keluarga terdekat. Amalan bersalaman dengan berjabat tangan dan berpelukan tidak digalakkan memadai dengan memberikan isyarat salam dengan meletakkan tangan di atas dada, memberikan senyuman atau menganggukkan kepala sebagai tanda hormat dan salam. Elakkan sedaya upaya dari menyentuh atau membuat kontak fizikal dengan orang lain. Pastikan kebersihan diri dan persekitaran sentiasa bersih dan terjaga terutama sekali kebersihan tangan. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul pada setiap masa dan elakkan daripada berkongsi peralatan makan dan minum seperti sudu, garpu, piring dan cawan. Bagi meraih manfaat dan pahala di bulan Ramadan yang penuh berkat, rombongan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya Beserta majlis perundingan mukim dan kampung lewat petang kemarin mengadakan majlis Tadarus Al-Quran bagi daerah Tutong. Majlis berlangsung di Masjid Pengiran Anak Isteri, Pengiran Anak Sara, Kampung Sungai Kelugus, daerah Tutong. Rombongan Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan jabatan-jabatan di bawahnya diketuai oleh yang berhormat pihin orang kaya Sri Kerna, Datuk Sri Setia Dr. Haji Abang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah diikuti dengan bacaan ayat-ayat Al-Quran, tahlil dan doa selamat. Majlis juga diselajurkan dengan penyerahan wakaf satu unit portable generator bagi kegunaan masjid berkenaan dan penyerahan derma kepada 17 anak-anak yatim kawasan kampung Sungai Kelugus. Juga hadir ahli-ahli majlis mesyuarat negara dan pemangku pegawai daerah Tutong. Sementara itu, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan dan Jabatan-Jabatan di bawahnya juga mengadakan majlis Darus Al-Quran. Majlis berlangsung petang kemarin di Masjid Kampung Salam Bigar. Majlis dimulakan dengan penyampaian sumbangan wakaf berupa kerusi banquet yang disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setiawang Haji Ali bin Apong, Menteri Sumber Sumber Utama dan Pelancongan kepada Haji Masrul Azami bin Haji Abdullah Pegawai Hal Ehwal Masjid, Ketua Imam Masjid Berkenaan. Majlis disusuli dengan berbuka puasa dan sembahyang fardu maghrib berjemaah. Terut hadir Haji Yusri bin Haji Junaidi, Timbalan Setiausaha Tetap, Kementerian Sumber Sumber Utama dan Pelancongan. Pelbagai bentuk bantuan disalurkan bagi membantu dan meringankan perbelanjaan mereka dalam membuat persiapan hari raya nanti. Lewat petang kemarin, Jabatan Daerah Brunei dan Muara dengan kerjasama Al-Bukhari Textile mengadakan majlis penyampaian derma, tahlil dan bersungkai. Derma disampaikan oleh berhormat Major General Besara, Datuk Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. 160 anak-anak yatim mungkin berakas air menerima sumbangan berupa wang tunai dan cendera hati. Juga hadir yang berhormat Pengiran Haji Ali bin Pengiran Ma'on, Ali Majlis Mesyuarat Negara dan Syutan Ali Bukhari, Pengarah Al-Bukhari Textile. Di negara Brunei Darussalam, Raja merupakan ketua kepimpinan yang sentiasa rancak dalam membentuk pentadbiran yang adil sehingga tiada rakyat yang merasa dianiaya, sentiasa bergembira dan tenang. Agama Islam pula sentiasa diletakkan paling atas dalam pentadbiran. Itulah kunci kepada kejayaan sebuah negara Islam. Perkara tersebut antara intipati pembentangan kuliah pedaan dua bertajuk Negara Zikir Melayu Islam Beraja. Oleh yang berhormat, Pehendatusri Maharaja Dato' Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Bilaziz bin Junid, Mufti Kerajaan pada Simposium Pendidikan Negara Zikir Melayu Islam Raja. Yang berhormat menjelaskan ciri-ciri negara zikir di negara ini yang dapat dilihat dan dinilai dari bagaimana diurus atau ditadbir seluruh rakyat jelas yang berhormat juga perlu menanai nilai, mengukuh dan meneguhkan landasan Melayu Islam Beraja termasuk mengukuhkan bahasa kerana di situlah kekuatan Melayu. Manakala satu-satu bangsa itu ingin maju dan hebat maka bahasanya mesti berdaulat. Bahasanya mesti berdaulat. Kalau bahasa tidak berdaulat, dia tidak akan maju dan dia tidak akan hebat. Berpegang teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah agama Islam dan jangan kamu bercerai berai berpecah belah. Dan konsep ini telah pun kita abadikan sebagai pepatah kita sendiri bersatu teguh bercerai rumuh. Simposium Pendidikan Negara Zikir Melayu Islam Beraja Anjuran Bersama Kolej Universiti Perguruan Ugama Sri Begawan dan Pejabat Sekretariat Majlis Tertinggi Melayu Islam Beraja Negara Brunei Darussalam edisi 2 diadakan di Kolej Universiti Perguruan Ugama Sri Begawan Kupu SP. Juga hadir timbalan-timbalan menteri dan dari kementeri, Kementerian Keuangan dan Ekonomi dan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Yang menjadikannya mudah dikenali atau diketahui seperti Negara Brunei Darussalam sebagai pengerusi, pengerusi mesyuarat pegawai-pegawai kanan ASEAN mengenai jenayah rentas sempadan SOMTC bagi tahun 2021 akan sentiasa memberi dukungan padu kepada usaha-usaha serantau dan antarabangsa ke arah membentras jenayah pemberdagangan orang. Pemangku setiausaha tetap keselamatan penguatkuasaan dan undang-undang di Jabatan Perdana Menteri selaku SOMTC, Leader Brunei Darussalam dan pengurusi SOMTC menggariskan perkara itu semasa penutupan sesi konsultasi ASEAN SOMTC Workshop Consultation on the ASEAN Australia Counter Trafficking Work Plan 2020. 2020-2023. Bengkel seharian dihos dan dipengerusikan secara maya oleh Republik Filipina dengan sokongan dari Australia dan dihadiri oleh kesemua negara anggota ASEAN. Amang Haji Sufian bin Haji Sabtu yang juga pengerusi jawatan kuasa kebangsaan anti pemerdagangan orang menyatakan agensi-agensi keselamatan dan penguatkuasaan di rantau ini perlu bersedia untuk menghadapi evolusi dalam tren-tren aktiviti jenayah rentas sempadan di era pasca COVID-19 nanti khususnya dalam menangani isu-isu jenayah pemerdagangan orang. Jelasnya adalah penting bagi SOMTC untuk menerapkan hasil-hasil pengalaman yang diraih semasa musim pandemik COVID-19 ke dalam perancangan dan pelan-pelan tindakan serantau seperti ASEAN Australia Counter Trafficking Work Plan 2020-2023 dan SOMTC Work Program yang sedang direview semasa tempoh negara Brunei Darussalam menjadi pengerusi SOMTC. Bengkel konsultasi tersebut merupakan satu platform bagi negara-negara ASEAN untuk membincangkan status perancangan di bawah ASEAN Australia Counter Trafficking Work Plan 2020-2023 yang bertujuan mendukung pelaksanaan ASEAN Convention Against Trafficking in Persons. Negara-negara anggota ASEAN turut mengongsikan pengalaman masing-masing dalam menangani perubahan-perubahan dalam tren jenayah pemerdagangan orang di rantau ini semasa musim pandemik COVID-19. Para peserta bengkel juga membincangkan dan meneroka cadangan bagi perancangan aktiviti-aktiviti di bawah ASEAN Australia Counter Trafficking Work Plan 2020-2023. Delegasi negara Brunei Darussalam ke bengkel konsultasi tersebut terdiri daripada pegawai-pegawai kanan Jabatan Perdana Menteri dan agensi-agensi di bawah jawatan kuasa kebangsaan anti pemerdagangan orang. Radio Television Brunei RTB akan terus mendekati masyarakat pada semua peringkat dan latar belakang melalui projek Jalinan Kasih yang dianjurkan oleh Lima Perkhidmatan Radio Brunei. Berucap pada acara Jalinan Kasih Sungai With Yayasan Kanser Kanak-kanak Yaska, malam tadi Awang Haji Azman bin Haji Abdul Rahim, pemangku pengarah RTB menyatakan, sejak projek berkenaan mula dilaksanakan pada tahun 2009, projek seumpamanya menjadi tanggungjawab sosial yang bertujuan untuk memberi perhatian kepada mereka yang memerlukan. Pada acara ini, kanak-kanak YASKA menerima duit raya dan sumbangan. Juga diadakan penyerahan sumbangan berjumlah RM1,000 kepada YASKA daripada Progresif Sener Berhad dan yang diserahkan oleh Ketua Pegawai Eksekutif Progresif Sener Berhad dan Hajah Nurul Hanyah binti Haji Jaafar kepada Wang Haji Sofian bin Haji Zainal Abidin, Presiden YASKA. Projek jalinan khas edisi ke-13 bersama Radisson Hotel Brunei menggayakan majlis berbuka puasa yang mengumpulkan 20 kanak-kanak YASGA bersama keluarga masing-masing.